Salam sejahtera dan bersama saya Rizal Zulkapli dan kita membincangkan berkenaan dengan hubungan antara Malaysia dan juga China pada ketika ini dan juga kita melihat kepada bagaimanakah usaha Malaysia untuk menarik pelaburan masuk daripada China dan juga daripada negara lain. Pada ketika ini dalam laporan yang diumumkan pada sekitar 11 Disember lepas bahawa sasaran untuk pelaburan yang diluluskan Malaysia mungkin sedikit rendah daripada sasaran utamanya iaitu 200 bilion ringgit pada tahun 2019. Pada ketika ini ia berada pada sekitar 149 bilion ringgit iaitu sekitar 74.5% daripada sasaran penuh untuk setahun 2019. Dan ini adalah laporan daripada UOB. Dalam masa yang sama kita juga menyaksikan bahawa pelaburan dari China mungkin memperlahan sedikit kepada sekitar 7.1 bilion ringgit untuk tempoh Januari hingga September tahun ini. Dalam masa yang sama, pelaburan dari Amerika Syarikat pula meningkat sekitar 7 kali ganda kepada 5.9 bilion dolar Amerika ataupun sekitar 26.4 bilion ringgit. Dan ini adalah di tengah-tengah perang dagangan yang berlaku antara Amerika Syarikat dan juga China yang menyaksikan pelbagai tarif dikenakan ke atas produk daripada kedua-dua negara ini. Dalam masa yang sama, kita ingin melihat bagaimanakah usaha Malaysia untuk meningkatkan lagi daya saing kita dan juga menarik lebih banyak pelabur untuk masuk ke dalam negara untuk menyokong pelbagai polisi dan juga pelan yang diumumkan kerajaan untuk memastikan kemakmuran dapat dibawa kepada semua masyarakat di Malaysia. Saya ingin bincangkan perkara ini bersama dengan Datuk Abdul Majid, Pengerusi Malaysia Investment Development Authority ataupun MIDA dan juga Presiden Malaysia China Friendship Association serta Honorary President Malaysia China Chamber of Commerce. Datuk, pertama sekali komen Datuk berkenaan dengan jumlah pelaburan yang diluluskan yang mungkin sedikit rendah daripada sasaran. Belum setahun penuh lagi tapi ketika ini ia berada pada sekitar 74.5%. Sasaran penuh mungkin Datuk dapat ulas sama ada ia akan dapat dicapai ataupun tidak? Kita yakin kerana ada beberapa projek yang kita anggap sebagai in the pipeline. Masa kita berbincang lagi, saya ingat kita akan mencapai target kita ya. Sungguh pun sekarang seperti saudara sebutkan tadi, keadaan dunia tidak begitu menentu, juga peperangan perdagangan antara Amerika dengan China juga menyukarkan juga sentimen pelaburan. Tapi bagi Malaysia ia masih lagi merupakan satu tarikan bagi pelabur. Kerana kita mempunyai banyak perkara-perkara yang positif ya. Kerana berapa syarikat yang telah berada di Malaysia selama 40 tahun terus melabur, reinvestment. Jadi strategi kita bukan untuk mendapatkan pelaburan baru juga, tapi mereka yang telah berada di Malaysia terus melabur. Ini menunjukkan mereka yakin pada keadaan dan juga keuntungan yang boleh diperoleh di Malaysia. Ada sektor spesifik yang Datuk lihat kerana kita tahu bahawa services mencatatkan jumlah yang tertinggi penerimaan pelaburan yang diluluskan tersebut iaitu 57.1%, kemudian baru manufacturing. Adakah ini satu shift kepada services berbanding dengan manufacturing yang kita lihat menjadi antara drivers ataupun untuk pertumbuhan ekonomi di Malaysia? Pada asasnya kita masih bertumpukan kepada manufacturing. MIDA memang ditugaskan untuk membawa pelabur dalam bidang manufacturing, tapi beberapa tahun yang lalu kita telah mulai masuki bidang services kerana sekarang pertumbuhan satu negara ditentukan oleh teknologi, ditentukan oleh connectivity. Jadi banyak syarikat yang mempunyai teknologi berkaitan dengan communication, berkaitan dengan internet telah mula masuki di Malaysia. Okey. Dan Datuk juga ada menyatakan bahawa Malaysia ada banyak perkara positif yang menarik pelabur. Boleh Datuk senaraikan apakah perkara-perkara ini dan kerana sentimennya di luar sana menyatakan bahawa ada ketidaktentuan politik dan juga dalam masa yang sama ada ketidaktentuan di ekonomi global. Jadi apa faktor positif yang masih lagi menarik pelabur ke dalam negara pada ketika ini? Saya fikir perkara yang positif ni perkara yang boleh kita masuki dalam kategori the software. Daripada segi yang saudara sebutkan keseluruhannya sungguh pun sentimen global tidak menentu, tapi penarikan Malaysia ini merupakan satu cara kita membuat bisnes ranking kita dan doing business telah menaiki pada yang terakhirnya peringkat ke-12
di antara global ranking. Ini merupakan satu tarikan yang mustahak kepada investor itu. Macam mana mereka dapat settle down, dapat kelulusan begitu cepat, so that mereka boleh memulaikan operasinya. Malaysia masih lagi mempunyai kekuatan di sini. Kita punya implementation level masih lagi boleh boleh katakan very kompetitif. So selain daripada insentif, selain daripada kedudukan kita, selain daripada Malaysia merupakan satu negara yang multiracial, multicultural, yang juga menarik baikan pelabur tentang talent, kita mempunyai satu ekosistem yang telah boleh dikatakan established lah. Kerana pada pelabur, ekosistem itu mustahak. Mesti ada supply chain-nya, mesti ada vendornya, mesti ada natural resources-nya. So Malaysia, kerana pengalaman kita setelah 40 tahun dalam perindustrian, ini telah merupakan satu kekuatan. Okey. Datuk kata ada mungkin Datuk sedikit apprehensive seperti tadi berkenaan dengan implementation tersebut. Adakah masih boleh diperbaiki lagi daripada segi pelaksanaan dan juga polisi-polisi yang diumumkan oleh kerajaan? Saya setuju. Memang ini juga satunya delivery, speed of delivery masih boleh diperbaiki. Kerana kita sekarang kalau katakan kita boleh mengeluarkan pasport dalam berapa jam, 2 jam, kenapa tidak dapat kelulusan permit ataupun manufacturing license dalam beberapa hari saja? Sangat kerajaan telah sedang mengadakan jatuh kuasa melalui permudah macam mana kita boleh memperbaiki. Kerana sekarang mereka ini tidak sabar, masing-masing nak semuanya dipercepatkan. Sangat Malaysia mampu buat begitu. Apa lagi yang kekhawatiran yang disuarakan mungkin oleh pelabur asing yang ingin masuk ke negara ini? Datuk kata ada speed of delivery. Ada satu lagi, kerana kita sekarang emphasize kita adalah untuk menarik pelaburan dalam segi teknologi yang bernilai tinggi yang juga berdasarkan kepada knowledge workers. Jadi kita harus also mempersediakan talent. Ini pun sungguh pun Malaysia mempunyai talent, tapi kita harus memperkembangkan. Jadi kerajaan pun telah memperkuatkan lagi TVET education. Sungguh pun kita dah mulai 20 tahun yang lalu, tapi tidak begitu berkesan. Tapi saya dapati sekarang program TVET ini mempunyai satu arah baru. Kerana syarikat sendiri mengambil bahagian dalam melatih pekerja-kerja untuk upskilling. Apa jenis pelaburan dan juga dari negara mana yang kita boleh tingkatkan pelaburan jika TVET kita sangat cemerlang? Ya, saya ingat satu daripada negara yang telah lama berada di Malaysia, dari Amerika Syarikat, daripada company-company yang berasaskan ICT, yang berasaskan juga teknologi baru seperti AI, seperti robotics, dan juga syarikat-syarikat kita yang sekarang kerajaan menggalakkan, terutama di peringkat SME untuk memtingkatkan proses manufacturing mereka kepada automation ataupun digitalization. Ini semua bidang-bidang yang harus mempunyai skill workers. Jadi saya ingat kalau kita mempergalakkan dalam bidang ini, kita harus membina satu ekosistem dari segi talent dan juga ekosistem dapat mampu membantu syarikat ini. Okey, kita kan berhenti berehat seketika Datuk tapi selepas ini saya nak bincangkan berkenaan dengan dua perkara. Pertama sekali itu Dr. Mahathir menyatakan bahawa pelaburan yang ditarik ke dalam negara haruslah melihat kepada membina kilang di sini, memastikan bahawa pekerja Malaysia diambil. Itu adalah antara dua daripada 4 perkara yang ditekankan oleh Dr. Mahathir Mohamad. Adakah ini telah mungkin mengurangkan keinginan kemasukan pelabur dari luar negara, contohnya seperti China? Kerana kita lihat pelaburan dari China sedikit menurun pada tempoh Januari hingga September kepada 7.1 sekitar 7.1 bilion ringgit. Dan juga bagaimana pula dengan special lane yang diumumkan dalam belanjawan 2020? Apakah perincian yang mungkin Datuk boleh kongsikan kepada pelabur untuk tahun 2020? Kita akan berehat seketika, kembali selepas ini.
Bertemu kembali bersama dengan Datuk Abdul Majid Pengerusi MIDA. Datuk, terus saja kepada soalan pertama iaitu berkenaan dengan syarat-syarat yang dikenakan Tun Dr. Mahathir kepada pelaburan yang ingin masuk dari luar negara. Adakah antara syarat tersebut pembinaan kilang di Malaysia, transfer of technology, pembinaan teknologi dan juga pengambilan pekerja Malaysia, adakah ini mungkin memberikan sedikit sentimen yang kurang enak daripada China? Kerana kita lihat pelaburan daripada China menurun sikit untuk tempoh Januari hingga September tahun ini kepada mungkin separuh daripada jumlah tahun 2018 kepada 7.1 bilion ringgit. Komen Datuk? Saya kira sentimen terhadap Malaysia dalam bidang investment masih kuat. Bukan juga dari negara China tapi seluruh. Kerana kita tumpukan pada sekarang ni kita banyak tumpukan pada negara China, tapi kita masih perlu mendapatkan juga daripada punca-punca lain. Jadi syarat-syarat yang dikenakan oleh kerajaan Malaysia untuk meningkatkan the manufacturing base dan juga menggunakan tenaga dalam negeri, saya ingat ini diterima baik kerana mereka pun faham semua negara berkendakkan ke arah tersebut. Tapi adjustment itu perlu dibuat. Jadi Malaysia sekarang membuat adjustment tentang pekerja. Kita akan mengadakan perarahan, ada transition period. Jadi kita pun perlu menyediakan pekerja dari Malaysia, juga mereka yang mampu jalankan tugas di factory-factory yang tersebut. Dan juga manufacturing, seperti saya katakan tadi, asas lah. Tapi kita juga berkandakkan pada servis. Kerana today, pertumbuhan ekonomi berasaskan pada teknologi dan connectivity. Jadi saya ingat ada kesefahaman daripada situlah. Jadi saya, untuk menjawab soalan, saya tak fikir syarat yang dikenakan dari segi memperkuatkan manufacturing dan juga menggunakan tenaga dalaman merupakan satu perkara yang negatif. Jadi mereka masih lagi ingin melabur ke dalam negara. Oh ya, kita masih banyak mendapat interest dari negara China, dan kita juga sekarang ini telah berunding dalam 50 buah projek lagi dengan negara China. Ini akan pada saya dapat satu kenyataan lah dalam 1-2 tahun yang akan datang. Dan Menteri MITI juga menyatakan bahawa lebih banyak pelaburan dapat dijangkakan untuk tahun 2020. Tahun ini mungkin memperlahan akibat daripada trade war tersebut. Tapi dengan ketidaktentuan yang masih lagi berlaku, semua orang masih lagi menunggu sama ada first phase ataupun fasa pertama perjanjian perdagangan tersebut akan dilakukan. Adakah sasaran tersebut masih lagi dijangka dapat dicapai, iaitu pertumbuhan pelaburan yang lebih tinggi 2020? Kita harap kita sekarang mengambil strategi macam mana untuk mengatasi Sino-US trade war ni, kerana kita tak tahu jangka pengakhirannya. Mereka berkata mungkin tahun ini, mungkin 2-3 tahun yang akan datang. Jadi Malaysia sendiri telah mengadakan beberapa strategi. Yang pertamanya, kita telah mengeluarkan satu dasar untuk merupakan mempertekadkan penarikan kita daripada segi insentif. Kerajaan baru-baru ini dalam bajet 2020 telah membuat, seperti saya katakan, mungkin kita nak mempercepatkan proses pelesenan, proses penerimaan interest daripada investor. Itu yang diadakan satu saluran ya. So itu pelabur-pelabur yang bernilai tinggi dapat diluluskan begitu cepat. Okey, kita juga menyaksikan bahawa pelaburan dari Amerika Syarikat juga meningkat, dan Amerika Syarikat untuk tempoh Januari hingga ke September adalah antara pelaburan ataupun pelabur terbesar dalam negara. Nah, kedua mungkin Jepun, dan ketiga saya kira China. Adakah ini satu perubahan daripada pelaburan yang meningkat ataupun tinggi daripada Jepun dan China kepada Amerika Syarikat? Satu, ini merupakan satu kepercayaan kepada Malaysia. Kerana peningkatan ini actually bermula daripada itu syarikat-syarikat Amerika Syarikat yang telah lama di Malaysia seperti Intel. Mereka reinvest. Jadi satu daripada strategi Malaysia seperti saya sebutkan tadi, bukan saja mendapatkan pelaburan baru, tapi untuk menentukan mereka yang telah lama di Malaysia mempertingkatkan
ataupun reinvest di Malaysia. Ini yang mengakibatkan peningkatan jumlah daripada Amerika Syarikat, dan juga akibat daripada Sino-US War, banyak order telah dibuat oleh syarikat-syarikat di Malaysia untuk market di Amerika Syarikat. Jadi kita mesti perlu melihat tidak seperlunya ada pemindahan faktori ke Malaysia, tapi faktori-faktori yang di Malaysia ini mempertingkatkan productionnya untuk pasaran Amerika. Okey, saya tanya Datuk ya, mungkin ini sedikit ataupun satu ataupun dua darjah sedikit jauh daripada MIDA, tetapi saya nak tahu apakah kesannya peningkatan pelaburan semula ini kepada kualiti pekerjaan, kualiti hidup rakyat Malaysia. Adakah perkara ini selalu dibincangkan bersama dengan pelabur? Bagaimanakah anda ingin anda akan meningkatkan lagi jumlah pekerja, kualiti pekerja? Adakah perkara ini dibincangkan juga? Oh ya, sangat. Kerajaan baru telah memberi perhatian kepada quality investment. Kalau kita perhatikan daripada sejarah industrialisation Malaysia sendiri dalam 70-an, banyak tarikan tumpu kepada syarikat-syarikat yang membawa teknologi yang rendah dan juga berasasan kepada labor yang murah. Tapi sekarang kerajaan telah memberi satu direction yang baru. Malaysia perlu menarik syarikat yang mempunyai teknologi yang tinggi dan juga menghendaki pengguna atau pekerja yang knowledge base. Ini akan membantu Malaysia pekerja sendiri mendapat pendapatan yang lebih tinggi. Jadi kita nak kekayaan itu juga bukan pada negara, bukan pada syarikat, tapi pada pekerja Malaysia sendiri. Okey, ringkas Datuk sebelum kita berehat, adakah dikenakan syarat yang binding kepada pelabur di luar sana, sama ada peningkatan kualiti gaji, peningkatan kualiti pekerja? Adakah ini syarat yang dikenakan secara binding kepada pelabur di luar sana? Sudah ada. Sudah kerajaan dalam meluluskan permintaan baru, pelaburan baru, telah mengadakan beberapa syarat ke arah ini. Okey, kita akan beri berehat seketika Datuk ya. Selepas itu saya nak bincangkan berkenaan dengan peranan Datuk sebagai Presiden Malaysia China Friendship Association dan juga Honorary Presiden Malaysia China Chamber of Commerce. Datuk juga bekas duta ke China 2 kali sekitar tahun 80-an dan juga awal 2000 sehingga tahun 2000 sekitar tahun 2005. Dan tentunya sekali sebagai duta, tapi yang awalnya sebagai pegawai. Tapi Datuk melihat perubahan dalam ekonomi China. Kita juga ada melawat Alibaba semalam dan juga Geely. Mungkin Datuk boleh ceritakan apa lagi peluang dan bagaimanakah persahabatan antara kedua negara dapat ditingkatkan lagi. Kita akan beri berehat seketika, kembali selepas ini. Dan bertemu kembali, Datuk, pada ucap pertama pembukaan World Chinese Economic Forum sebentar tadi, Dr. Lee Boon Chye, Timbalan Menteri Kesihatan Malaysia, menyatakan bahawa hubungan antara Malaysia dan juga China yang terjalin sejak 1974, yang ketika ini masuk tahun ke-45, kemudian kita juga melihat dan juga Dr. Lee Boon Chye menggunakan perkataan adik-beradik, abang dan juga adik. Dan Datuk juga adalah duta dan juga sebelum itu pegawai kedutaan di China. Bagaimana Datuk melihat perkembangan hubungan tersebut sekitar tahun 80-an dan juga pada ketika ini? Apakah yang beralih dalam perhubungan berkenaan? Adakah wujud kepercayaan dan juga hormat-menghormati antara satu sama lain? Sangat keputusan untuk mengadakan perhubungan diplomatik dengan negara China dalam tahun 1974 merupakan satu keputusan yang very strategik, visionary, yang telah menguntungkan kedua-kedua negara. Pada permulaannya, sungguh pun Malaysia dan China mempunyai hubungan sejarah, mempunyai hubungan kebudayaan, tapi segi formalnya tidak ada. Semenjak 74, perhubungan ini telah dibina daripada satu perhubungan yang kurang kepercayaan, yang tidak ada langsung kontak antara rakyat, pada satu perhubungan selepas 40 tahun, pada satu perhubungan yang boleh dikatakan matured, di mana ada saling kepercayaan dan juga telah menguntungkan kedua-dua negara, terutama sekali dalam bidang perdagangan. Bagaimana Datuk melihat kepada naratif tentang hubungan ini, kerana kita selalu dapat
perkembangan dan juga laporan daripada media barat, daripada agensi-agensi media barat berkenaan dengan apa yang China lakukan berkenaan dengan dagangannya dan juga tentang peluasan kuasa China. Tapi kita tentunya daripada tahun 1974 kita lebih memahami apa perkembangan yang dilakukan China dan juga bagaimana China meningkatkan jumlah golongan kelas pertengahan dan juga mengeluarkan sejumlah penduduknya daripada kemiskinan. Apa yang kita lebih fahami daripada hubungan tersebut? Saya ingat perspektif negara-negara barat dengan Malaysia berlainan tentang China. Mereka daripada barat menganggap China sebagai satu persaingan, satu negara yang harus mereka kawali, to contain. Tapi Malaysia daripada mulanya kita beranggap China kerana sejarahnya, kerana kebudayaannya merupakan satu negara yang harus memain peranan yang penting, bukan saja daripada segi regional tapi international. Kerana itu Malaysia telah mengadakan satu approach yang begitu positif terhadap China. Dan saya seperti kita maklum, peringkat perhubungan ini telah merupakan satu strategic partnership yang menguntungkan kedua-dua negara. Dan juga saya fikir Malaysia telah tidak melihat China sebagai satu negara yang membuat keancaman, tapi satu negara yang Malaysia memandang sebagai satu pulangan ekonomi, satu opportunities yang harus kita menafati seperti negara-negara yang lain. Jadi kita sudah dapat keuntungan dari persahabatan ini, daripada seperti saya kata investment, tourism dan trade. Melangkaui dollars and cents, Datuk. Datuk ada bercakap tentang tourism. Kita tahu jumlah pelancong Cina ke Malaysia 2.9 juta tahun 2018. Bagaimana ini meningkat lagi kefahaman? Dan juga pelancong kita juga ada pergi ke China, kefahaman budaya tersebut. Sebagai seorang bekas diplomat, tentunya hubungan antara people to people tu juga agak sangat penting. Saya ingat satu daripada kemajuan perhubungan Malaysia-China bukan saja dari segi government to government, tapi people to people. Dan people to people ni pertukaran tourism, pertukaran dalam bidang akademi, student dan business people. Saya ingat Malaysia, China today, China pada hari ini telah satu negara yang banyak sebagai punca tourism ke seluruh dunia, dan Malaysia mendapat 22.9 million. Satu jangka yang boleh dibanggakan jugalah. Sungguh pun kita tengah berusaha untuk meningkatkan pada 3 ataupun 3.2 million tahun depan. Saya ingat pertukaran tourism ini memang menguntungkan kedua negara kerana akan mengiratkan, sungguh pun tourism memberi experience, lifestyle ataupun cultural experience, tapi dapat memahami kedudukan, kebudayaan dan aspirasi negara yang kita lawat. Okey, kita ada sekitar 3 minit lagi. Saya ingin bercakap tentang lawatan kita ke Alibaba dan juga Jili semalam. Apa yang Datuk lihat menarik dan juga mungkin kita boleh dapatkan kepakaran tersebut? Kita tahu Alibaba dengan Malaysia ada kerjasama untuk membangunkan usahawan, tetapi melangkaui itu, apa lagi yang kita boleh lihat, Datuk? Saya ingat kalau semalam lawatan tu membuat kita satu petunjuk ataupun satu evidence betul-betul kuat bagaimana China telah maju. Semasa saya di sini dalam tahun 80-an, China boleh dikatakan masih dalam kerangkaan miskin, masih lagi isolated dan juga masih lagi meraba-raba. Saya ingat dalam tahun 80-an ataupun 90-an, syarikat Geely tidak berada di mana-mana pun. Masa itu mereka yang sendiri ingin mengadakan hubungan proton kerana Malaysia memulakan industri kereta lebih awal daripada China. Tapi kemajuan yang dicapaikan oleh China memang menakjubkanlah. Sekarang Alibaba sendiri kita fikir dalam bidang e-commerce, tapi tidak. Sekarang Alibaba telah merangkumi bidang teknologi untuk mempercepatkan delivery, untuk meningkatkan efisiensi dan juga untuk menyenangkan kehidupan rakyat, bukan rakyat China saja, keseluruhan dunia. Dan Malaysia telah kita dah nasib baik dapat bekerjasama dengan Alibaba.
Sekarang Alibaba telah ada joint venture di Malaysia dalam bidang e-commerce, membantu kita dalam transfer teknologi dan juga e-wallet sekarang. Alibaba pun telah terlibat. Dalam perusahaan otomotif, Geely pun telah mengadakan kerjasama dengan Proton, dan saya dipahamkan pada tahun ini oleh kerana kerjasama ini Proton telah mengalami satu keadaan yang lebih baik, positif, keuntungan untuk pertama kali dalam beberapa tahun ini. Okey, dan adakah Datuk lihat ini akan dapat ditingkatkan lagi, jumlah pelaburan, jumlah teknologi transfer dapat ditingkatkan lagi dalam tahun-tahun akan datang daripada mungkin kedua gergasi ini? Oh ya, saya optimistik. Kita mesti lihat kerana China sekarang sungguh pun merupakan kuasa ekonomi yang kedua, dan ada beberapa analis mengatakan dalam beberapa tahun lagi China akan merupakan satu kuasa ekonomi yang besar. Saya ingat peluang itu harus Malaysia itu rebut, dan kita harus mengadakan strategi-strategi yang tertentu. Jadi kita kebangkitan China ini menguntungkan Malaysia dan juga menguntungkan ASEAN. Jadi saya ingat kerajaan Malaysia telah daripada mulanya nampak perkara ini, dan kita telah mendapat manfaat, dan saya ingat pada masa-masa akan datang kita harus mempertingkat dan juga memperkuatkan hubungan ini. Terima kasih Datuk Abdul Majid Khan, Pengerusi Malaysian Investment Development Authority MIDA, dan juga Presiden Malaysia China Friendship Association serta Honorary President Malaysia China Chamber of Commerce membincangkan berkenaan dengan pelaburan negara dan juga hubungan antara Malaysia dan juga China, dan juga apa dapat dijangkakan bergerak ke hadapan. Saya Rizal Zulkapli bersama dengan juru kamera Muhammad Rozi Maksani di Hangzhou melaporkan untuk WCEF 2019.